Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Uminur Nurjia binti Muhammad Rozi. Nombor matrik saya H24A2929. Hari ini saya akan membentangkan tentang penyakit berjangkit dan cara pencegahan yang merupakan uh, satu isu yang penting dalam kesihatan awam Penyakit berjangkit merujuk kepada penyakit yang disebabkan oleh mikroorganisma, patogen seperti bak bakteria, virus, kulat atau parasit. Penyakit ini boleh merebak dari seorang individu kepada individu lain sama ada secara langsung atau tidak langsung. Penyakit berjangkit boleh dibahagikan kepada beberapa kategori termasuk penyakit bawaan vektor, penyakit bawaan air, penyakit bawaan udara dan jangkitan seksual. Mari kita fokus kepada penyakit bawaan vektor. Penyakit ini disebarkan melalui haiwan perantara, terutamanya serangga seperti nyamuk, lalat, kutu dan pepijat. Vektor ini tidak menyebabkan penyakit secara langsung tetapi menyebarkan patogen dari satu perumah ke perumah lain. Contoh penyakit bawaan vektor termasuk penyakit denggi yang disebarkan oleh nyamuk Aedes aegypti. Puncanya adalah virus denggi dan gejalanya termasuk demam denggi, sakit sendi dan otot, ruam serta pendarahan ringan. Seterusnya, malaria yang disebabkan oleh nyamuk Anopheles dan puncanya adalah parasit Plasmodium. Gejalanya termasuk demam berkala, menggigil, peluh dan muntah. Untuk mencegah penyakit bawaan vektor, kita perlu musnahkan tempat pembiakan vektor Jangan mengosongkan bekas air bertakung dan mengamalkan kebersihan dan kesedaran masyarakat melalui gotong-royong pembersihan kawasan dan pendidikan kesihatan awam. Seterusnya mari kita lihat penyakit bawaan air. Penyakit ini disebabkan oleh mikroorganisma patogen yang terdapat dalam air tercemar. Penyakit ini biasanya menular apabila seseorang minum air yang tidak bersih atau makan makanan yang disediakan menggunakan air tercemar. Punca utama penyakit ini termasuk air tercemar dengan najis manusia atau haiwan, sistem kumbahan yang rosak dan kebersihan diri yang tidak terjaga. Contoh penyakit bawaan air adalah penyakit difteria yang disebabkan oleh bakteria Corynebacterium difteria. Puncanya adalah disebarkan melalui titisan atau nafasan apabila seorang yang dijangkiti batuk, bersin atau bercakap. Gejalanya termasuk sakit tekak, demam sederhana dan keletihan. Selain itu, penyakit taun yang disebabkan oleh bakteria vibrochloric. Puncanya adalah disebabkan melalui pengambilan air atau makanan yang tercemar dengan najis yang mengandungi bakteria taun. Gejalanya termasuk cirit-birit, yang banyak, muntah, keletihan dan kekejangan otot. Antara langkah pencegahan yang boleh diambil adalah sentiasa minum air yang telah dimasak atau air terawat, makan makanan yang telah dimasak sahaja dan jaga kebersihan kawasan, persekitaran dan diri. Sekarang mari kita lihat penyakit bawaan udara. Penyakit bawaan udara ialah penyakit uh, berjangkit yang disebarkan melalui udara. Jangkitan berlaku apabila seseorang menyedut titisan halus yang mengandungi patogen, virus, bakteria atau kulat yang dilepaskan oleh individu yang dijangkiti ketika batuk, bersin, bercakap atau bernafas. Contoh penyakit bawaan udara termasuk COVID-19 yang disebabkan oleh virus SARS-CoV-2. Puncanya adalah disebarkan melalui titisan penafasan uh, dan aerosol daripada batuk, bersin atau penafasan orang dijangkiti. Gejalanya termasuk demam, batuk kering, sesak nafas dan kehilangan diri rasa dan bau. Seterusnya penyakit influenza yang disebabkan oleh virus influenza puncanya adalah disebarkan melalui titisan air dari batuk atau bersin yang dijangkiti. Gejalanya termasuk sakit dekat, demam, hidung berair dan batuk. Selain itu, batuk kering atau dikenali sebagai tuberculosis TB yang disebabkan oleh bakteria Mycobacterium tuberculosis. Puncanya adalah disebarkan melalui udara apabila pesakit TB batuk, bersin atau bercakap. Gejalanya termasuk batuk yang berterusan lebih dari dua minggu, batuk berdarah dan demam malam. Yang akhir sekali, cacar air ataupun chicken pox yang disebabkan oleh virus varicella zoster. Puncanya adalah disebarkan melalui udara atau sentuhan dengan lepuh yang dicangkiti. Gejalanya termasuk ruam berair pada kulit, demam, gatal-gatal dan sakit badan. Untuk mencegah penyakit bawaan udara, kita boleh aa, yang pertama mengamalkan etika pernafasan dengan menutup mulut dan hidung semasa batuk atau bersin. Yang kedua memakai pelitup muka terutama di tempat awam yang sesak atau bergejala. Yang ketiga, memastikan pengudaraan yang baik di dalam bilik seperti buka tingkap atau guna alat penapis udara dalam bilik tertutup. Yang keempat, mendapatkan vaksinasi seperti vaksin influenza dan COVID-19. Yang kelima, mencuci tangan dengan kerap, terutama selepas menyentuh mulut hidung atau permukaan awam. Uh, contoh penyakit lain yang boleh di, yang boleh berlaku macam kita yang seksual adalah uh, penyakit uh, hepatitis B. So a uh, punca dia adalah hubungan seks bebas dan uh, sentuhan antara kulit. Gejala ini antara gejalanya adalah uh, sakit badan, jaundice dan kerosakan hati. Dan uh, contoh penyakit yang lain adalah HPV iaitu berpunca daripada virus papimo, papiloma virus dan gejala dia adalah ketua kelamin dan kanser servis. Jengkitan uh, jangkitan sesu ini tidak boleh dirawat tetapi kita hanya boleh mencegah dengan cara mengelakkan berkongsi jarum suntikan dan wanita perlu lakukan HPV test secara berkala untuk kanser, cegah kanser servis. Wanita hamil yang HIV positif perlu ambil ubat untuk mencegah kita daripada uh, jangkitan kepada bayi. Jangan berkongsi barang peribadi dan gunakan uh, kondom tidak cegah 100% tapi hanya bantu untuk mengurangkan risiko. Seterusnya uh, saya akan menerangkan mengenai penyakit tidak berjangkit. Yang pertama adalah kencing manis seterusnya penyakit kardiovaskular, penyakit pernafasan kronik, kanser, penyakit mental dan neurologi, penyakit hati dan buah pinggang, obesiti dan gangguan metabolik. penyakit kardio kardiovaskular berpunca daripada diet tinggi iaitu lemak dan garam seterusnya merokok, kurang senaman dan stres langkah yang dapat untuk kita atasi uh, penyakit kardiovaskular adalah amalkan daya sihat kedua bersenam 30 minit sehari dan elak daripada merokok untuk uh, penyakit kencing manis berpunca daripada pemakanan yang tinggi gula obesiti dan gaya hidup yang tidak aktif uh, langkah untuk mengatasinya adalah kawal pemakanan menurunkan berat badan dan senaman secara berkala untuk kanser berpunca daripada merokok penderahan bahan kimia diet tidak sihat dan genetik langkah untuk mengatasi adalah elakkan daripada merokok mengesan punca awal daripada berlaku penyakit kanser dan makan makanan yang kaya dengan serat. yang keempat iaitu penyakit pernafasan kronik berpunca daripada merokok, pencemaran udara dan genetik. Langkah untuk mengatasi ini adalah elak kawasan yang berasap, gunakan topeng dan topeng muka dan ra, mendapatkan rawatan secara berkala. Seterusnya adalah penyakit obesiti iaitu berpunca daripada makan berlebihan, kurang aktiviti fizikal dan gaya hidup yang tidak sihat. Langkah untuk mengatasi adalah kawal saiz hidangan makanan iaitu menggunakan uh, portion suku-suku separuh dan lakukan aktiviti bersenam mengamalkan gaya hidup aktif. Seterusnya penyakit mental dan neurologi berpunca daripada tekanan hidup, kurang sokongan sosial dan genetik. Uh, langkah untuk mengatasinya adalah mendapatkan sokongan emosi, rehat secukupnya dan dapatkan rawatan untuk penyakit hati dan buah pinggang berpunca daripada pengamalan, pengambilan alkohol jangkitan hepatitis B atau C dan langkah untuk mengatasinya adalah mengawal gula dan tekanan darah minum air secukupnya dan dapatkan pemeriksaan dan perlu melakukan pemeriksaan fungsi buah pinggang. Untuk uh, gangguan metabolik iaitu berpunca daripada hyperlipidemia iaitu kolesterol tinggi dan sindrom metabolik. Langkah untuk mengatasinya adalah kawal diet, uh, lakukan senaman secara berkala dan dan mengambil ubat statin jika perlu. Secara kesimpulan kita hanya boleh mengambil langkah awal daripada penyakit berjangkit terus merebak ataupun daripada penyakit tidak berjangkit yang sepatutnya dikawal dari awal lagi agar kita lebih berhati-hati dalam menjaga kesihatan diri kita.